Satu hari, huh, gila. Gua pergi Bali tau. I daripada Bali, I transit and I pergi LA. Los Angeles. Like, you know what? Dekat sana, I sewa limousine. Besar bro, limousine. Besar daripada kereta lu bro. Kereta cabuk bro. Aku punya RM3 je. RM3? Weh, kira semua. Takkan main seorang je bro. Ni cerita limousine lah. Neh, kira sekali lah semua. RM20. Semua negara dah pergi, ambil lah semua tu. Bagi apa-apa bil. Okay, masih eh.